Hari ini saya akan buat, saya dengan Wong akan buat macam mana hill descent control berfungsi ya. Okay guys, can you see bukit curam, so hill descent tengah buka. Okay Wong, boleh? So Wong tengah jatuhkan handbrake, Wong letak pada D. Alright, so sekarang ni hill descent, kaki Wong memang tak ada dekat pedal. So hill descent tengah bekerja. So agak curam juga, bukit ini. So anda boleh lihat ya. Right. So hill descent tengah berfungsi. Tengok tu hill descent klik-klik. So inilah, so walaupun keadaan hujan, kami mengambil cabaran. Menyahut cabaran daripada kami buat dekat atas tanah, kami buat dekat atas tanah. So sekarang ni kami menggunakan mod 4H. Kami menggunakan mod 4H LC. So mod pada gravel lah, mod pada gravel. Okay. Ini hill descent control. So kaki Wong masih tidak ada dekat brake ataupun dekat pedal minyak. Alright. Anda boleh lihat. Slow and steady, smooth. So keadaan jalan ini memang curam, agak-agak tak sampai 90 lah, 70, kecuraman 70 degree. So sekarang ni kita menghampiri, telah akan menghampiri jalan yang rata sudah. Alright, so tengok sendiri, hill descent masih on control. Right, hill descent masih on control. So begitu saja, hill descent yang pada hari ini saya dengan Wong telah tunjukkan. So terima kasih, kita berjumpa kembali di lain episode. Harap saya akan membuat review lagi selepas ini tentang terrain ke ataupun four-wheel drive system ya. So kita berjumpa kembali. Bye bye.